Okey, ada 4 lagi skru di bahagian belakang maggat yang perlu dibuka. So in total ada 6 skru saiz 10mm di belakang maggat yang kita perlu buka untuk kita akses kita punya turn signal. So kita nampak yang dia punya maggat tu dah terkeluar selepas kita buka 4 skru kat atas tu. Okey, ini adalah turn signal Kawasaki yang beli kat Shopee. Okey, kaki dia ni saya dah modify sikit kan, sebab saya masukkan skru panjang dan saya terus pegangkan dekat sini. So kalau kata dia patah kan, dia takkan terkulai pasal skru ni akan pegang benda ni. Skru ni akan pegang signal ni dan juga damper ni, dia boleh terkulai. Saya modify sikit. Okey, ni lampu signal yang baru. So untuk kita masukkan kat dalam sini, kita kena bukakan benda ni ya. Bukakan ni. Besi dalam ni pun kita kena buka. Okey. Okey, kalau anda tengok ni ialah design lampu Kawasaki ya, dengan bracket untuk pegangkan signal ni. Apa yang anda boleh tengok, design ni cukup simple. Nampak skru panjang ni, kita akan masukkan dia supaya dia pegang sini, masuk sampai sini. Okey, washer ni kat luar. Okey, dia akan masuk dalam ni, dia akan pegang. Jadi bila dia pegang benda ni kan, dan dia akan pegangkan signal ni dengan damper ni sampai kepada dia punya kaki sini, dia akan pegang. So kalau dalam case yang mana signal ni akan, bila dia punya apa bracket ni pecah, signal tak akan terkulai sebab kita dah ada skru ni yang akan pegang benda ni. Skru ni akan disokong oleh benda-benda macam ni. Okey. Jadi kalau tuan-tuan tak nak buat cara saya ni pun tak apa. Tapi sebab saya jangkakan benda ni memang akan patah, jadi saya modify siang-siang. Okey. Jadi caranya ialah dia akan masuk dekat sini. Lubang ni straight kena pada kaki kat bawah tu. Dan kita akan masukkan skru sampai dalam ni. Sekarang kita masukkan ni. Okey. So, tengok sini. Okey, masukkan dia. Alright. Alrighty. Okey. Okey. Pin ni penting sebab ini akan masuk ke dalam ni dan mengelakkan kita punya signal daripada tertanggal.
Okey, ini pun sama. Akan kita letakkan dekat sini. Okey. Okey, skrukan dia untuk secure. Panjang dalam 50 mm dan diameter dia lebih kurang 4.3 ataupun 4.2 mm. Carilah dial. So kita masuk ke sini. So pastikan skru yang kita masukkan ni memang masuk dekat lubang yang tadi tu. Jangan sampai dia bocor ke mana. Pastikan skru panjang kita masukkan tadi tu betul-betul masuk dekat lubang dia. Jangan tercucuk dekat tempat lain lah. Jangan tercucuk kat tepi ni, kat tepi damper ni. Bila dia tercucuk dekat tepi damper ni, damper tu akan rosak dan lampu dia akan pecah dan dia akan terkulai juga. So macam inilah rupanya skru yang telah dimodifikan. So kita akan ikat dia.